文艺大流行肆虐全球期间，那世界各地有超过90%的世界遗产景点是被迫关门的。联合国教科文组织就担忧旅游业凄惨，没有游客就等于没有收益，为这些历史遗迹来进行维修。而气候变化更是加剧了破坏，各国如果再不采取行动，这些古迹遗址恐怕很快就会消失了。新闻最后一起透过镜头到世界各国的遗产来走一趟，我是杜文杰，感谢收看，祝您平安，再会。Terdapat 6 langkah yang perlu anda ikuti untuk memastikan proses suntikan vaksin berjalan lancar. Pastikan anda telah memuat turun, mengaktifkan dan mengemaskini maklumat peribadi di dalam aplikasi MySejahtera. Jawab semua soalan penilaian kesihatan. Baca dan fahami maklumat vaksin COVID-19 dan borang persetujuan suntikan vaksin COVID-19 di MySejahtera. Anda perlu menandatangani borang tersebut di hadapan petugas kesihatan. Datang ke lokasi pusat pemberian vaksin, PPV, pada tarikh dan masa yang ditetapkan. Bawa kad pengenalan dan telefon bimbit mengandungi aplikasi MySejahtera yang telah diaktifkan. Pakai pakaian yang sesuai untuk memudahkan suntikan, iaitu belengan pendek atau belengan panjang yang longgar dan boleh dilipat ke pangkal lengan. Lindung diri, lindung semua. Hao Sheng Family 是由 Junvera World Spa 为你轻松呈现。好生 Family 第二季是由 Junvera World Spa 朱莉沐浴露奢华赞助。Junvera 天然微朱莉沐浴露，让你体验来自世界各地 SPA 的自然萃取，舒缓身心，沉浸于奢华香氛中。好生 Family， 谁家最会唱？我家最会唱。